Okey. Jadi sebelum ni saya ada ceritakan tentang compliance system, okey. Perniaga kecil-kecil ni banyak yang tak faham compliance system, sistem pematuhan undang-undang ya. Sistem pematuhan peraturan ataupun sistem kawalan peraturan. Ini untuk pastikan kita punya perniagaan ni memang betul-betul ikut undang-undang. Jangan ada risiko kena langgar apa kena saman ataupun kena denda oleh mana-mana pihak lah. Okay. Jadi kita nak jaga perkara itu. Jadi sebelum saya cakap big companies memang ada lawyer-lawyer yang dalam company itu untuk buat. Jadi dia gajikan lawyer-lawyer tu in-house untuk jaga company itu. Okay, anda kalau company kecil sederhana yang baru nak berkembang, tak perlu, tak perlu hire. You nak hire orang dalam lebih kurang 6-7 ribu gaji, satu kerja pula lah kan. nak nak tambah pula pekerja kalau you hire budak baru grad budak uh, belum ada experience lagi bayar mungkin 3 4 ribu tapi belum tentu dia boleh buat lah kan dia kena hantar training kena hantar pergi uh, dapat sertifikat sana sertifikat sini jadi kos sana akan jadi tinggi tapi kita nak patuh kita nak patuh perniagaan jadi macam mana solusi dia okey ada certain-certain lawyer dia boleh buat external legal support eh dia bayar retainer 500 1000 memang jauh lagi rendah daripada nak kena hire in house Okay. Uh, in-house ada kelebihan dia sebab dia akan fokus 100% eh, pagi sampai petang setiap hari dia akan tengok risiko undang-undang you tapi kalau small and medium company saya nampak banyak yang tak perlulah sampai setiap hari okay. you dah boleh kawal sendiri sebenarnya you just nak ada orang yang touch up here and there and guide you tengok daripada overview overall ada risiko call kita bagi tahu kita akan check balik Okay you tambah dokumen ni you tambah polisi ni you tambah agreement ni settle Okay, mungkin sebulan dua kali ataupun tiga kali saja yang you perlu communicate dengan external legal support ni. Okay. Jadi tak tak perlu nak kelang nak kena ada orang dalam tu and then you kena bayar gaji KWSP so, -so apa benda jadi pening kepala pula kat kita. Uh, jadi kita kurangkan complication tu eh. Kita make sure kalau risk you rendah dan kita fokus soft the risk. Okay. Uh, practical terus. Apply terus. Apa nak kena settle buat terus. Ini dalam masa sehari dua hari clear. Okay, you uh, nak negotiate, you panggil lawyer. External support ni uh, Saya ada nak masuk project Agreement ni Sekian-sekian Orang ni nak hantar MOU Orang ni nak hantar Letter of intent Apa semua Boleh tengok Okay kita datang Kita tengok Tengok okay You punya risiko macam ni Ada Kita buat due diligence sikit. Kita tengok Okay background orang ni Okay clear Tapi dia ada problem kat sini Boleh minta tak Dia clearkan dulu Problem-problem dia And then kita buat agreement lah Kita buat draft sana Draft sini Tu so, benda tu Bukannya setiap hari Okay sebulan sekali, dua bulan sekali ha, ada benda macam itu, kita contact okay? yang penting lawyer tu, dia dah faham you punya company daripada dalam sampai keluar okay? dia dah faham you dia, mana, dia dah datang dalam keadaan nak retain ni kita buat risk assessment kita tengok dokumen, satu persatu file kita buka apa yang tak kena pun semua, kita dah tahu dah apa yang tak cukup, kita tambah dah solid, structure semua dah solid, kita tahu risiko kat mana, direction you kat mana, target you kat mana kita tolong capai, If you nak pergi ke sini okay, kita kejar Okay, kita kerja sama-sama, kita jaga selok-belok dia supaya tak kena lah Tak kena apa-apa yang tak tak patut Okey, So sekarang jadi cepat Okey, You dah ada legal advisor, you dah bayar bulan-bulan, you dah ready Kita dah betulkan pun dalam konteks tengah nak engage orang Kita sedang betulkan you punya operasi supaya lebih kemas jadi bila nampak macam tu orang pun akan jadi panik orang takut lah Oh dia ni uh, ada orang yang jaga komplain apa semua ni kita kena tak boleh tak boleh mess up lah eh, Orang akan jadi macam you, you akan jadi nampak lagi strong in the negotiation punya front eh. Bila you nak engage orang you dah ada orang yang advice Okay uh, so orang lain pun tak boleh nak simply nak nak uh, ambil remeh apa yang tengah engage dengan you Okay uh, so first kali kita buat risk assessment you boleh call anytime kita akan betulkan apa yang dah tak cukup Okey, selepas buat risk assessment ni kita akan bagi tengok klien tu nak macam mana. You nak setahun selesaikan semua ke? You nak dua tahun ke? Saya ada klien sampai lima tahun. Kita nak siapkan plan untuk nak betulkan apa yang tak kena. Sebulan kita buat satu supaya boleh kecap Kenapa kita tak nak buat terus semua? Eh kalau sebulan buat semua kelang kabut. You punya staff, you punya office semua akan tutup jadi memang tak tentu hala. Okay dan jadi menyusahkan you balik, menyusahkan I balik sebab I pun tak boleh nak deliver apa yang nak kena buat. Okay. Uh, so you kena tengok legal support yang you nak ambil ni uh, Approach dia macam mana eh, Ada approach yang memang nak buat semua terus eh? Uh, macam kami ni kita punya approach lebih kepada step by step Kita take every month ada improvement Yang penting kita tackle yang yang betul-betul problem dulu Yang high risk yang memang akan ada problem Kita boleh anticipate benda tu boleh trigger apa-apa isu Kita settlekan dulu dalam 6 bulan pertama Kemudian yang tak ada sangat ni Okay 7 bulan 8 bulan kemudian kita akan settle Okey, uh, sebab benda tu akan jadi isu Mungkin tak jadi isu Mungkin benda tu hanya mencantikkan reputasi kita Di, pan, di mata orang lain Okey, Jadi kita ada ada step by step dia Yang kita akan siapkan lah Plan setahun, plan dua tahun Dan kita akan arrange lah Okey, Untuk nak buat setahun dua tahun ni okey Kita punya power berapa lama Kita akan spend masa lebih kurang 3-4 jam sebulan For your company only Okey, kita akan datang, kita akan check apa documentation, kita check validation dia, apa yang tak kena semua we, we On site eh? Kita akan pergi dekat office And then for that purpose You akan bayar 500 sebulan Okay Kita bukan saja bayar Dan tak buat apa-apa lah Saya jenis yang tak suka macam gitu. Okay Kalau you pay for something Kita nak tunjuk outcome Apa value Apa outcome Kita agree up front In advance Setahun so ni You nak bayar ni Untuk I buat apa Kalau I boleh deliver Then I can take up kan uh, kita tengok risiko juga tak semua klien saya boleh buat macam itu eh. ada klien kita dah check sangat oh ini kelang kabut sangat ni I cannot take lah I cannot take ha, uh, so so tak semua benda sebab saya dah tahu dah is, ada benda yang bukan kepakaran saya saya tak nak ambil okay. ha, uh, kita akan tanya dia you, you ok tak untuk I engage Tepati lawyer lain juga uh, my expert counsel lah uh, co counsel expertise on that level untuk nak settlekan you punya certain problem ni kalau dia tak boleh dan I tak boleh lah Okay, kita hanya undertake benda yang kita betul-betul boleh buat okay, Sebab tu kita nak buat resource assessment Kita nak buat planning Setahun, dua tahun You boleh commit dan kita ready Kita bayar, kita tunjuk outcome Untuk every month tu apa yang you akan dapat In the meantime, you ada apa-apa issue Kita dah faham your company, you can call Settle Kita percepatkan negotiation, kita percepatkan arrangement. Tak perlu pening kepala, legal-legal semua ni, you tak payah nak risau dah. You fikir profit you macam mana? You fikir nak kembangkan macam mana? You just bagi tahu je berapa banyak profit, apa yang nak kembangkan, apa yang you rasa tak selesa, Kita tengok kat mana kita boleh betulkan. Okay? so kat situ dah tackle issue, you boleh fokus. Okay? cuma kena spend sikit lah. Memang lah kena spend. RM500,000 eh. 500, ringgit tu memang kena spend lah. Tapi the level of Uh, certainty and the level of keselesaan you buat business tu akan jadi berbeza dan you punya confidence level bila cakap dengan orang pun jadi lain sebab you tahu ada orang kat belakang eagle Okay uh, so apa-apa orang nak bluff apa semua kita akan tengok balik orang tak boleh nak simply janji you macam-macam and then you, kita, kita tak check kita akan check eh you tahu dan kepada you ada orang boleh check so you jangan dia punya cara nak negotiate tu akan jadi klien kita nampak berbeza lah eh. saya nampak ni by experience saya nampak klien saya lain bila bila dia tahu ada legal advisor kat belakang dia pun cakap dia punya level of uh, communication tu ada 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 leverage eh ada leverage dia boleh dia boleh cerita dalam nada yang orang akan nampak dia punya confident tu lah okey